Persiapan menyediakan kelengkapan sekolah anak-anak bagi sesi persekolahan tahun depan pastinya memerlukan perbelanjaan yang besar. Ia sekaligus memberi cabaran kepada keluarga berpendapatan rendah dan mempunyai tanggungan anak bersekolah yang ramai. Melihat situasi tersebut, Kerajaan Negeri Johor dengan kerjasama pelbagai pihak termasuk syarikat berkaitan kerajaan menganjurkan program Back to School yang bertujuan meringankan beban keluarga. Menteri Besar Datuk Dr. Sarudin Jamal berkata, selain mengurangkan beban kewangan ibu bapa, bantuan itu turut diberi bagi mengelak masalah keciciran pelajar untuk bersekolah. Janganlah ada alasan anak-anak tidak sekolah kerana tak ada pakaian sekolah. Sepatutnya semua pelajar-pelajar di kawasan ini mesti dan harus dan wajib bersekolah untuk menambah ilmu. Okay. Harapan saya semoga semua ibu bapa mementingkan pendidikan anak-anak mereka semua. Beliau berucap pada majlis penyerahan bantuan Back to School di Dewan Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Pasir Muar. 400 pelajar dari kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Bukit Kepung dan Dun Bukit Pasir menerima bantuan kelengkapan persekolahan. Bersyukur dapat bantuan sekolah. Tak menyusahkan mak bapak. Adik beradik korang ni? Empat. Yang masuk sekolah ni? Semua sekolah. Yang dapat bantuan, bantuan raja lah. Empat-empat tu dapat.